Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Muhammad Farhan. Tajuk yang ingin saya ulas ialah dasar keselamatan negara. Baiklah, dasar keselamatan negara telah digubal dan diluluskan oleh Mesyuarat Jemaah Menteri pada 11 Januari 2017, iaitu selaras dengan Akta Majlis Keselamatan Negara MKN 2016. Persekitaran keselamatan negara Malaysia telah melalui evolusi yang mencabar dalam memelihara kedaulatan keselamatan negara dan ketenteraman awam. Konflik perkauman 13 Mei 1969, ekstremisme kaum ideologi agama dan politik, krisis ekonomi bencana alam dan pencerobohan wilayah. Usaha memastikan keselamatan negara dan kelangsungan Malaysia sebagai sebuah negara berdaulat perlu mengambil kira aspek ancaman dalam negara dan suasana geopolitik di peringkat serantau antarabangsa seperti berikut. Kerapuhan perpaduan nasional. Isu-isu yang menyentuh sensitiviti kaum, etnik, agama, kepercayaan dan kebudayaan yang tersebar luas tanpa sekatan di media sosial masih lagi menjadi punca pergeseran antara kaum di Malaysia yang menjejaskan hasrat negara untuk mewujudkan masyarakat yang bersatu padu dan progresif. Cabaran terhadap sistem demokrasi negara, wujud usaha dan gerakan untuk menjatuhkan kerajaan melalui cara di luar demokrasi yang melanggar undang-undang negara. Penantang asing tanpa izin dan pelarian ini juga keamanan, kemakmuran dan pertumbuhan ekonomi yang pesat turut menjadi faktor penarik kepada kemasukan pendatang asing tanpa izin, parti dan pelarian. Kehadiran parti dan pelarian ini selain daripada memberi implikasi sosial, ekonomi, jenayah, politik dan hubungan diplomasi, ia juga berupaya mengancam ketenteraman dan keselamatan negara. Pertikaian tuntutan wilayah. Malaysia masih berdepan isu tuntutan bertindih dan pertikaian wilayah dari wilayah darat, maritim, udara dan negara-negara jiran serta kuasa-kuasa besar. Pertikaian ini berpotensi menjejaskan hubungan dua hala antara Malaysia dan negara-negara yang jiran. Di peringkat serantau, tuntutan bertindih boleh mencetuskan risiko konflik bersenjata sehingga mendatangkan kesan kolateral serantau dan berpotensi menarik campur tangan pihak luar yang berkepentingan sekiranya tidak ditangani dengan sewajarnya. Ekstremis dan keganasan. Isu keganasan antarabangsa terus menjadi ancaman global yang memberi impak langsung dan keselamatan Malaysia. Elemen-elemen ekstremis dan keganasan yang menyusup masuk ke dalam negara serta pemlibatan rakyat Malaysia di dalam aktiviti keganasan di dalam dan di luar negara boleh mencetuskan kekacauan dan mengukat keamanan negara. Keselamatan cyber. Penemuan dan perkembangan pesat teknologi maklumat dan komunikasi ICT telah meningkatkan kebergantungan kepada teknologi yang turut membuka ruang kepada risiko ancaman keselamatan cyber. Kejadian bencana. Malaysia terdedah kepada bahaya dan risiko bencana seperti banjir, taufan, ribut, penyakit, berjangkit, wabak, gempa bumi, tsunami, kemarau, El Nino, tanah runtuh, jerebu, kesan perubahan iklim ke atas kejadian bencana seperti kenaikan paras laut, suhu udara dan darat dan bencana buatan manusia. Kejadian krisis. Malaysia juga terdedah kepada pelbagai krisis dan sama ada di dalam dan di luar negara termasuklah ekonomi, sosial dan peperangan. Krisis ini berupaya memberi impak secara langsung kepada rakyat sekaligus menjejaskan keselamatan negara. Jenayah rentas sempadan. Kedudukan Malaysia mempunyai sempadan darat dengan negara jiran dan terletak di laluan strategik maritim iaitu di Selat Melaka dan di Laut China Selatan, menjadikan Malaysia terdedah kepada ancaman bersifat rentas sempadan seperti penyeludupan, nelayan asing, hasil hutan, dadah, barangan dan senjata. Pengubahan wang haram dan rompakan di laut juga turut terlibat. Pandemik dan wabak. Mobiliti penduduk dunia dan dalam negara yang lebih mudah dan panas telah mendedahkan rakyat Malaysia terhadap ancaman kesihatan. Penularan wabak pandemik seperti COVID-19, penyakit berjangkit sama ada berpunca dari dalam dan luar negara menjejaskan sosioekonomi negara. Tujuan dasar keselamatan negara digubal adalah
bertujuan untuk sebagai dokumen utama dalam menghadapi ancaman keselamatan. Kedua, memastikan nilai-nilai teras negara dipertahankan. Seterusnya, menjadikan Malaysia bebas dari segala bentuk ancaman bukan sahaja bersifat fizikal, malahan juga ancaman bukan fizikal yang mampu mempengaruhi dan merosakkan pemikiran rakyat. Strategi pelaksanaan dasar keselamatan negara. Yang pertama, memelihara kedaulatan wilayah. Pihak keselamatan negara sentiasa bersedia untuk mempertahankan sempadan negara dari dicerobohi oleh kuasa luar. Memperkasakan keupayaan dan kesiapsiagaan pertahanan keselamatan. Mengukuhkan perpaduan nasional. Terdapat beberapa nilai teras di dalam dasar keselamatan negara. Pertama, kedaulatan dan keutuhan wilayah. Kedua, kestabilan sosio-politik. Ketiga, kesepaduan nasional. Keempat, tadbir urus yang baik. Kelima, keutuhan ekonomi. Keenam, keadilan sosial. Ketujuh, pembangunan yang mampan. Kelapan, keselamatan rakyat. Kesembilan, pengiktirafan antarabangsa. Cabaran-cabaran dasar keselamatan negara ialah kehadiran pendatang asing tanpa izin parti, keruntuhan perpaduan nasional, wabak penyakit, negara telah dilanda wabak COVID-19, terwujud PKP, PKPB dan sebagainya telah ditetapkan oleh MKN. Justru, dasar keselamatan negara ini perlu dijadikan rujukan utama dan panduan yang mesti dipatuhi dalam menggubal, menyelaras dan melaksana dasar-dasar negara yang mempunyai kaitan secara langsung atau tidak melangsung terhadap keselamatan negara. Sekian, terima kasih.